ahli parlimen yang ada kes court untuk menghadiri sidang parlimen? Oh, itu masih terlalu awal sebab kita akan membawa semula undang-undang perkhidmatan parlimen tu. Parliamentary Services Act. Kita akan bawa semula. Kita belum bincang lagi dalam kabinet secara detail. Dan antara yang di dalam akta tersebut termasuklah ahli parlimen yang dihadapkan ke mahkamah tidak dibenarkan masuk parlimen. Itu salah satunya, itu di dalam undang-undang atau etika di bawah Parliamentary Services Act. Tapi ini masih terlalu awal lah sebab kita tak bincang detail dalam kabinet. Ya, kita dalam kabinet meeting minggu ni akan dibincangkan? Belum lagi. Cuma last week Menteri Undang-Undang mencadangkan. Jadi kita kata kita boleh lihat secara lebih detail lah. Tapi point of view you, Dato' Sri? Ya? Point of view you sendiri macam mana? Kita tak boleh point of view saya. Kabinet meaning semua menteri. Ya, kita tunggulah. Detail nanti kita akan bincang dalam kabinet. Ya.